Bahagian Pendidikan Kesihatan telah mentransformasi landscape penyampaian maklumat kesihatan dengan mengoptimumkan penggunaan teknologi komunikasi melalui pelbagai saluran media seperti portal Info Sihat. Portal ini merupakan platform bagi mendapatkan maklumat mengenai bahagian pendidikan kesihatan, fungsi serta program di bawahnya. Seiring dengan transformasi ini, portal Info Sihat berperanan sebagai platform media promosi kesihatan ke arah kesejahteraan mental dan fizikal. Portal ini membolehkan pengguna mengakses dan memuat turun pelbagai jenis media seperti e-majalah, modul, buku, laporan dan bahan promosi yang merangkumi infografik, poster, risalah, video dan lain-lain. Portal ini juga bertindak sebagai pemudah cara bagi penyampaian maklumat promosi kesihatan kepada ejen kesihatan komuniti iaitu My Champion. Harapan kami agar portal info sihat ini dapat dimanfaatkan oleh kita semua demi meningkatkan literasi kesihatan rakyat Malaysia. Dapatkan maklumat yang tepat dan sahih hanya di portal info sihat. Semuanya di hujung jari anda. Selamat melayari portal info sihat.